Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat kembali ke rancangan saya, iaitu saya memasak, anda menonton, saya makan anda. Salah. Terlio. Hi guys, how's you doing? Oi, macam Jeffrey Star pula, tak nak lah. Hi guys, apa khabar semua? Hopefully anda semua sihat-sihat. Yang mana tak sihat tu, I ada resipi untuk anda, which is hari ni kita akan masak sup ayam. Resipi, jiran tengok malu belakang sikit. Yang itu resipi sup ayam. Ayam mana sakit-sakit tu, yang tak reti nak masak sup tu ke. Hari ni I ajar korang, hari ni I ajar korang macam nak masak sup. So senang saja nak masak sup ini. Cuy, semua senang kan? Tapi memang senang pun kau je yang malas bodoh. So marilah kita masak dan tengok bahan-bahannya. Ini dia bahan-bahan yang kita perlukan untuk masak sup. Sakit-sakit. Kita perlukan bawang mesin tapi dah nak habis. Kita perlukan kentang dan juga carrot dan juga bengkobis. Ini macam bahan-bahan yang warna-warna tu lah, yang untuk dalam sup. Tak masuk pun tak apa. Kita perlukan sup buncut. Dan juga kita perlukan serbuk perencah sup. Yang ni my mom suka masuk, so I ikut je. Ayam, garam kasar. Ni daun sup. Daun sup kena mati, tak apalah. Kita pakai je lah. Dan juga daun sup. Marah. Okay, mula-mula you potongkan bahan color-color you ni. Potong-potong, kasih potong sebab nak masukkan dalam sup. Takkanlah korang masuk sebiji macam ni lah. Takutlah orang nak makan. Okay, potong dulu, kasih kecil-kecil-kecil-kecil ya. Kecil-kecil ni. Okay, lepas kau dah potong semua-semua-semua-semua ni, marilah kita start masak. Tak ada suara. Okay, so marilah kita start masak ya. Kita masak sup pakai periuk tau. Kau janganlah guna mangkuk ke, janganlah guna kuali masak sup. Alam limpah-limpah lah. Okay, mula-mula kita masukkan minyak. Minyak banyak mana I pun tak tahu nak cakap banyak mana. Tapi masuk je lah, tapi janganlah banyak-banyak sangat. Tapi janganlah sikit sangat. Boleh-boleh je lah macam tu. Okay, bila minyak dah panas, kita masukkan 2 sudu bawang mesin. Bericik-bericik. Kamera aku ni kata masak pula sekali. Kamera masak takut. Okey, lepas tu kita masukkan sup buncut. Ini bukan guna-guna ke orang ya, ini sup buncut ya. Siapa yang cakap ni aku nak sihir orang? Bukan, lambat lagi aku nak sihir orang. Okey, lepas tu kita masukkan perencah sup kita dalam satu sudu ataupun 2 sudu. Nak pekat sikit, masuk dia 2 sudu. Kalau tak ada perencah sup pun tak apa guna sup wujud tu. Tapi kalau guna perencah sup ni, dia lagi rasa sedap. Kenapa gelap sundel? Itulah rupa dia. Kita rasa dulu. Okay, lepas tu kita masukkan 1 sudu besar. 1 sudu kecil garam kasar. Bagi dia macam rasa sikit. Kacau. Biasanya orang akan masuk rempah-rempah lain tau. Macam kayu ke, bunga-bunga cengkih, bunga bodoh tu. Aku tak suka yang makan-makan tak sedap tu. Masuk time ni lah supaya dia macam naik. So benda-benda tu dalam ni lah rasanya. Perincah sok tu buka lah. Okay, lepas tu korang masukkan air. Masuklah banyak mana yang kau nak. Okay, lepas tu you masukkan you punya ayam. Masuk je macam-macam ni. Jangan risau, nanti dia akan masak jadi warna putih. Dan kalau korang ada kentang, time ni korang kena masukkan kentang. Sebab kentang ni lambat nak lembut. So kena masuk awal-awal. Kau faham tak? Faham, sebaik. Masukkan kentang dan juga kita punya carrot. Sebab ni semua lambat nak lembut. So macam kau masuk je lah. Kenapa ada daun sup sekali bodoh? Ya Allah, daun sup. Sibuk nak ikut kawan dia. Okay, so kita tunggu sampai dia mendidih dan ayam tu macam dah masak. Okay, sampai dia didih tu. Kau tunggulah. Okay, ni paling tak sabar. Afi tak sabar nak makan. Okey, lepas dia dah macam didih sikit, kita masukkan daun sup kita. Walaupun dah termasuk tadi, tapi tak apa, masuk je, lebih-lebih masuk. Dia kena masuk. Afi gila. So kita tunggu sampai kentang ni lembut. Macam kentang ni keras lagi. So kita tunggu dia didih dulu lah. Okey, sambil-sambil korang kacau tu, korang rasalah. Kalau macam tak cukup garam, tambah lagi garam kasar. Kalau tak cukup rasa sup tu, tambah lagi serbuk sup. Tapi so far, I punya okey. I dah rasa tadi. Yakin sahaja. Kau nampak tak dia didih-didih macam marah? Ni semuanya kita check kentang dia dah lembut ke tak. Macam nak check kentang, kau ambil kentang, kau ambil sudu, kau try. Kau try cucuk.
Ha, dia tak lembut lagi, nampak keras, susah nak lembut. So, biar je dia mendidih, jangan risau. Dia takkan kering. Mandai aku je. Tapi lah, tunggu lembut lah. Lambat sikit kentang ni lembut. Sebab tu kita masuk kentang ni awal. Sebab cakap kentang ni, kau faham tak? Kalau kau faham tak? Yang tu betul-betul kat dia, suka baca tak? Okay, bila kentang dia dah lembut ni, apa sekabur pula ni? Nampuslah. So, bila kentang dia dah lembut, kita boleh angkat. Sup ayam is done. Marilah kita makan. Okay guys, so dalam segmen kita yang kedua iaitu saya makan anda Sterlio ini, kita akan I tak makan sebab ni love favorite Afif. So kita nak bagi dia makan. So biar kita tengok dia makan macam mana. Sedap ke tak? Mestilah sedap kan ayam masak. Come on lah, abang dia kot. Favorite dia adalah sup. So kita dah letak kicap and then nanti kita nak bagi dia makan. So marilah kita bagi. Kita tengok Afif makan Sterlio. Afif, sup is done. Okay, kira dulu. Sedap sangat tu, sedap. Kedua-dua pasukan itu yang masing-masing merebut tempat kasukan Olimpik Tokyo. Kita akan dan Bumi lebih unggul kemenangan switch set ke atas pemenangkan perak sukan Olimpik. Mereka berada di sini. Hei, cekik lah. Okeylah, sampai di situ saja tengok Afif makan ya. Nak tunggu dia makan lambat lagi nak habis, jangan tarik rambut aku. So, biar Afif makan dulu and korang semua jangan lupa bisinglah TV ni. Sekejap. Alah, apa tu berita Afif? Okay, so jangan lupa subscribe and jangan lupa try menu ni, okay? Sup bunjuk pula. Sup ayam. Okay, kalau korang ada demam ke, sakit-sakit ke, bolehlah masak. Senang je nak masak kan? Kena ada sup bunjuk dengan bahan-bahan dia tu je. Okay, so jangan lupa try and jangan lupa subscribe, okay? Nanti kalau dah try tu, share-share lah. Tau. Okay, bye-bye. Afif cakap bye-bye. Bye-bye. Aku cakap bye-bye lah. Bye-bye. Thank you for watching guys and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye bye.